Hi, hello, welcome. Assalamualaikum, saya Putri dan ini adalah tentang saya. Jom. Saya adalah ejen takaful sepenuh masa bersama-sama dengan Sixma Group mewakili Prudential. Saya dah buat bisnes ni selama 6 tahun dan selama 6 tahun tu apa yang saya buat adalah saya memberikan khidmat nasihat kepada klien tentang financial planning, terutama sekali dalam pelindungan iaitu insurance ataupun takaful. So, not only saya jumpa a career yang saya suka, that I love, I also found the love of my life and also my business partner. His name is Faidal Faizan and better known as Musta. And so far, it's been great. Seterusnya, di depan husband, di belakang Putri Sara Elisya, binti Magan Ahmad Zaki. Saya juga seorang ibu kepada budak ni. Nama dia Zaim dan umur dia adalah 2 tahun. Zaim. Hi. What's your name? Name? Zain. Zain. How old are you? This. 2. 2. So, this is me. Thank you for watching. Till next time. Bye-bye. See you.